anak-anak buah saya yang selepas pencen, yang mana mereka datang ke Perhebat selepas jalani kursus, boleh katakan hampir kesemuanya lah berjaya selepas pencen. Okay, so sebab itulah saya datang ke Perhebat sebagai kerjaya yang kedua saya selepas pencen ni lah. Dan saya yakin dengan diri saya, apa yang saya akan dapat daripada Perhebat boleh dipergunakan nanti selepas saya pencen.